Kesemua masjid di negeri ini dijangka akan menubuhkan koperasi sendiri bagi membantu ahli kariah mendapatkan barang keperluan harian dengan lebih murah menjelang Ramadan nanti. Presiden Angkatan Koperasi Malaysia Berhad Angkasa, Datuk Dr. Abdul Fatah Abdullah berkata, pihaknya komited memastikan kesemua masjid di Melaka akan mempunyai koperasi masing-masing, biarpun hanya 38 koperasi telah didaftarkan dari keseluruhan 186 masjid di Melaka. Kita akan selesaikan sebelum bulan puasa. Untuk semua masjid di Melaka ni ada koperasi karang masjid. Jadi kalau ini dapat dilaksanakan, saya ingat kita boleh tengok kesannya dari segi dalam masa dekat nafai kepada komuniti ataupun masyarakat ataupun ahli kariah, khususnya masyarakat Islam di Melaka lah. Jadi sebab dalam KPI kita, sasaran yang dijanjikan oleh ataupun yang diminta oleh kerajaan melalui program PA100 ni, bekalan barang asas ni, kita jaminan ataupun memberi keyakinan kepada kerajaan kita boleh tawarkan harga lebih murah antara 5 hingga 15% barang yang ditawarkan melalui koperasi karang masjid. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri memorandum perjanjian persefahaman MOU antara Koperasi Kaki Tangan Angkasa Kokita dan syarikat MCM Manufacturing and Packaging Sdn Bhd diadakan di Hotel Majestic, Melaka Raya. Program yang diadakan itu telah disaksikan Yang di-Pertua Negeri Tun Seri Setia Muhammad Ali, Muhammad Rustam.